Jadi ada satu ayat kata satu tangan. Ada satu ayat kata dua tangan. Ada satu ayat kata lebih daripada dua. Jadi soalannya, berapakah tangan Tuhan? Berapakah tangan Tuhan? Ya? Satu tangan ke, dua tangan ke, tiga tangan ke? Jadi sinilah. Bagaimana ulama-ulama, mereka mempunyai kaedah dalam menguraikan beberapa nas Al-Quran yang kadang-kadang mungkin boleh menimbulkan kesamaran bagi masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang dihormati Tuan Imam, Tuan Bilal, jawatan kuasa masjid, sidang jemaah muslimin muslimat, moga-moga kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung sikit membicarakan beza di antara tafsiran, takwil dan juga tafwid. Takwil dan juga tafwid dalam memahami beberapa nas Al-Quran dan juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagi yang ada buku ni, kita sambung pada halaman 19. Halaman 19 iaitu tentang masalah bawah sekali itu. Bawah sekali tafwid dan juga takwil. Jadi dalam Al-Quranul Karim, dalam Al-Quranul Karim dia ada tiga ayat. Tiga ayat Al-Quran yang bercerita pasal tangan Allah, yadullah. Satu ayat dalam bentuk mufrad, dalam bentuk satu. Dalam bentuk satu, yadullah. Yadun tu satu je. Yadullah, tangan Allah. Jadi kalau kita terjemah secara harfi, maknanya satu tangan Allah. Tetapi tuan-tuan, dalam Al-Quran juga ada ayat yang menyatakan dua tangan. Bal yadahu, bahkan dua tangan Allah. Yada tu jadi dua, musanna dalam bahasa Arab. Bal yadahu, bahkan dua tangan. Jadi ayat pertama tadi, satu tangan Allah, yadullah. Ayat yang kedua, bal yadahu, dua tangan Allah. Satu lagi ayat dalam Quran, dia sebut lebih daripada dua, iaitu wassama'a banainaha bi'aidin. Dan langit tu, kata Allah, langit kami ciptakan bi'aidin, dengan tangan-tangan-tangan. Lebih daripada dua. Sebab bahasa Arab ni dia satu, dua dan lebih daripada dua. Lebih daripada dua tu dipanggil jamak. Jadi ada satu ayat kata satu tangan. Ada satu ayat kata dua tangan. Ada satu ayat kata lebih daripada dua. Jadi soalannya, berapakah tangan Tuhan? Berapakah tangan Tuhan? Satu tangan ke, dua tangan ke, tiga tangan ke? Jadi sinilah bagaimana ulama-ulama mereka mempunyai kaedah dalam menguraikan beberapa nas Al-Quran yang kadang-kadang mungkin boleh menimbulkan kesamaran bagi masyarakat. Iaitu bawah sekali, muka surat 19, aliran sunni berpegang kepada kaedah tafwid dan juga takwil.
Jadi kalau ayat Quran kata satu tangan, dua tangan, tiga tangan ni, aliran ulama-ulama ahli sunnah dia ada dua kaedah. Daripada banyak kaedah dan ada dua kaedah, iaitulah kaedah tafwid dan kaedah takwil. Tafwid dan juga takwil. Kalau aliran Wahabi, kita bercakap tentang aliran Wahabi. Aliran Wahabi dia tidak menggunakan kaedah takwil. Dia tak menggunakan kaedah takwil. Nanti kita akan tengok apa maksud takwil. Jadi aliran Wahabi bila kata satu tangan lah, dua tangan lah, lebih daripada dua lah. Dia berpegang kepada zahir lafaz dan juga makna. Zahir lafaz dan juga makna. Jadi kalau makna tu kata dua tangan lah. Kalau lebih daripada dua, lebih daripada dua lah. Berpegang kepada zahir lafaz dan juga makna. Itu cara pemikiran ulama-ulama dalam aliran Wahabi. Jadi kita nak melihat bagaimana ulama-ulama ahli sunnah yang lain, mereka ada dua kaedah, kaedah tafwid dan juga kaedah takwil. Kata Syekh Ibrahim Baijuri, Syekh Ibrahim Baijuri dia sebut nak menghuraikan maksud takwil dan juga maksud tafwid ni. Itu muka surat 20 atas tu tuan-tuan. Wa qawluhu awwilhu ay ihmilhu ala khilafi zahirihi ma'a bayanil ma'na al-muradi fal-muradu awwilhu ta'wilan tafsiliyan. Kata Syekh Ibrahim Baijuri, perkataannya perkataan Syekh Ibrahim Laqqani. Ada dua ulama, satu nama Ibrahim Laqqani, satu ulama lagi namanya Ibrahim Baijuri. Syekh Ibrahim Laqqani dia susun syair, dia susun nazam dalam bab akidah, nama dia Jawharatul Tauhid. Nama dia Jawharatul Tauhid, permata tauhid. Ini antara rujukan besarlah dalam manhaj ahli sunnah wal jamaah, kitab Jawharatul Tauhid karya Syekh Ibrahim Laqqani. Oleh kerana dia dalam bentuk ringkas, dalam bentuk nazam, syair, maka ada beberapa ulama' menghuraikannya. Salah seorang ulama' yang menghuraikannya ialah Syekh Ibrahim Baijuri. Ini perkataan Syekh Ibrahim Baijuri. Wa qawlu dan katanya, kata Ibrahim Laqqani, awwilhu, ta'wilkanlah dia. Nas-nas yang kesamaran tu, ta'wilkanlah dia. Maksud ta'wilkan ni, ay ihmilhu, tanggunglah lafaz itu ala khilafi zahirihi, atas menyalahi zahirnya. Tanggungkanlah lafaz itu atas menyalahi zahirnya. Jadi kalau kata tangan, menyalahi zahir, bukan maksud tangan macam kita faham tu, bukan tangan macam kita, khilaf zahir. Itu maksud takwil. Ini kita nak faham maksud takwil. Tanggunglah lafaz itu atas khilaf zahirnya, ma'a bayanil ma'nal murad, serta kita terangkan makna yang dikehendaki. Bagi tahu makna yang sesuai, makna yang sesuai yang mudah faham apa maksudnya. Jadi kalau kata tangan Allah tu apa maksud dia? Apa maksud yang sesuai? Ya. Sebab kalau kata tangan tu, orang akan tanya lagi, tangan Tuhan berapa? Satu tangan ke? Dua tangan ke? Tiga tangan ke? Empat tangan ke? Boleh pergi belakang. Sebab aidin tu lebih daripada dua, sepuluh pun boleh. Jadi situ timbul kesamaran. Jadi sini semua beriman. Semua beriman tentang ayat tu, nas tu, lafaz tu. Cuma apa maksud, nak faham maksud tu macam mana. Ini kata, takwilkan dia, takwilkan dengan makna yang sesuai. Jadi ayat tu tak diubah, lafaz tu tidak diubah. Itu maksud takwilkan. Macam kita lah, kita kata apa? Macam kita kata bahasa kita, saya makan dengan tangan. Itu kena takwil lah. Kena takwilkan, tak perlu takwil. Saya makan dengan tangan, tak perlu takwil. Faham dah?
Kita makan menggunakan tangan. Saya makan dengan tangan. Hulurkanlah tangan membantu pelarian syiria. Apa maksud hulurkan tangan membantu pelarian-pelarian? Sekadar hulur tangan ya. Marilah tuan-tuan, malam ni kita sama menghulurkan tangan membantu saudara-saudara kita yang berada di syiria. Apa maksud hulurkan tangan? Hulurkan macam ni sudahlah. Tertarik balik. Kena takwil lah. Kena takwil. Kalau saya seru malam ni kita hulurkan tangan, tuan-tuan pun pakat hulurkan tangan, apa tu habis? Tak ada apa. Kan? Jadi hulurkan tangan. Kena takwil. Tak payah angkat tangan. Dia ada maksud dia tu. Maksud tu kena takwil lah tu. Kena takwil eh. Kalau faham zahir jahanam. Tak sampai maksud dia. Apa lagi? Contoh pertama, saya makan tangan. Itu tak payah takwil lah tu. Itu memang pegang zahirnya. Kita faham. Kalau takwil, tak faham. Saya makan dengan takwan. Saya makan dengan tangan. Kena takwil. Tak faham. Kan? Tak payah takwil. Yang tu kita pegang zahir dan makna. Zahir lafaz dan makna. Hulurkan tangan membantu pelarian. Itu kena takwil. Kalau tidak takwil, kita tak faham maksud sebenar. Kita hendaklah bergandingan menjaga masjid kita. Bergandingan tangan, sorry. Kita hendaklah bergandingan tangan menjaga keselamatan kawasan perumahan kita. Apa maksudnya? Bergandingan tangan, apa maksudnya? Kita hendaklah bergandingan tangan. Pakat-pakat pegang tangan kah? Dah. Kena takwil. Kan? Maknanya apa? Kerjasama arah. Kita hendaklah bergandingan tangan menjaga kebersihan masjid kita. Kerjasama menjaga masjid kita. Takwil. Kalau tak takwil, bergandingan tangan makna pakat pegang tangan lah. Kita pegang tangan sama-sama. Itu bergandingan tangan secara zahir. Tapi orang Melayu tak faham macam tu. Orang Melayu faham bergandingan tangan dengan maksud takwil, iaitulah kerjasama. Nampak? Kena takwil. Di masjid kita ni ada pintu pejabat. Dia tulis kat situ. Tidak dibenarkan masuk. Melainkan kaki dan tangan. Kaki tangan. Hanya kaki tangan dibenarkan masuk. Kena takwil lah. Kena takwil. Kalau tak takwil, jahanam. Pening kepala kita. Nak faham apa ni? Ayat ni salah ni. Masjid salah buat ayat ni. Tidak dibenarkan masuk melainkan kaki tangan. Kepala nak tinggal mana? Badan nak tinggal mana? Kena takwil. Jadi bahasa kita dia macam tu. Ada yang kita faham zahir, tak payah takwil. Ada yang kita kena takwil. Maka begitulah tuan-tuan, bahasa Arab, bahasa yang kaya, bahasa yang sudah lama, dia ada bunga-bunga bahasa dia. Dia ada bunga-bunga bahasa dia. Jadi Allah Ta'ala mewahyukan Al-Quran dalam bahasa Arab. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiya. Allah Ta'ala kata kami wahyukan Quran dalam bahasa Arab, Arabiya. Jadi nak faham Al-Quran melalui bahasa Arab. Macam mana orang Arab menggunakan bahasa dia? Ada masa orang Arab guna cara zahir. Ada masa orang Arab guna takwil. Macam itulah. Nak faham bahasa Melayu, kena tengok orang Melayu faham macam mana. Bergandingan tangan, orang Melayu faham macam mana. Tak boleh faham cara zahir. Nampak eh? Jadi Quran pun macam itulah. Kerana Allah Ta'ala kata Quranan Arabiya. Quran bahasa Arab, mestilah faham dalam bahasa Arab ya. Jadi kaedah yang pertama, kata Syekh Ibrahim Baijuri, takwil. Kita bagi tahu makna yang sesuai dengan lafaz itu, dengan konteks ayat itu. Fal muradu awwilhu ta'wilan tafsilian. Maka yang dikehendaki iaitulah mentakwilkan lafaz itu dengan takwilan yang tafsil, yang detail. Dengan yang detail. Tangan dengan makna kudrat. Tangan Allah dengan makna kudrat. Dia palingkan daripada zahir makna kepada makna yang lain.
Kemudian habis panjang dia hurai tu. Kemudian kaedah yang kedua, kata Syekh Ibrahim Baijuri, wa qawluhu au fawwid. Katanya lagi, kata Syekh Ibrahim Laqqani, au fawwid. Ya, au fawwid ataupun serahkan. Kataan Syekh Ibrahim Laqqani dia sebut, wa kullu nassin au hamat tashbiha awilhu au tafawwid wa rum tanziha. Wa kullu nassin, dan tiap-tiap nas Quran dan hadis, au hamat tashbiha, yang memberi waham tashbih, ya, serupa Allah Taala ni macam kita, tashbih kesamaran, ya, mutasyabihat. Kaedah yang pertama, awilhu, takwilkan, ya, kita bagi makna yang sesuai. Aufawid, kaedah yang kedua, serahkan. Bila kita serahkan makna tu kepada Allah, warum tanziha, kita sucikan Allah daripada menyerupai makhluk. Kerana tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah Subhanahu wa taala, laisa kamitsli syai', tidak ada sesuatu yang serupa dengan Allah. Jadi maksud fawid ni serahkan, ai ba'da ta'wil al-ijmali, iaitu selepas daripada takwil secara ringkas. Secara ringkas kena takwil juga, walaupun serah makna kepada Allah, takwil secara ringkas. Tadi takwil tafsil, detail. Takwil secara ringkas ni apa? Alladhi huwa sarful lafzi an zahirihi, iaitu takwil secara ringkas ni memalingkan lafaz, maksud memalingkan makna lafaz, memalingkan lafaz daripada zahir, makna dia daripada zahir, bukan ubah perkataan, perkataan tu tak ubah, ubah makna dia. Yadun, tangan, tapi makna apa yang palingkan, bukan tangan macam kita faham, palingkan dulu. Fa ba'da hadha at-ta'wil, selepas daripada takwil secara ijmal, fawwid, tafwidkan, serahkan, al-murada, maksud yang dikehendaki, makna yang dikehendaki, minan nassil muhim, daripada nas yang memberi waham, memberi kesamaran tu, ilallahi ta'ala, kepada Allah ta'ala. Jadi tafwid tu makna serahkan maksud sebenar kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita kata yadullah, kita terjemah ya tangan Allah. Apa maksud dia tangan Allah? Wallahu a'lam, serah makna kepada Allah. Kalau takwil, tangan Allah maksudnya kudrat Allah. Wassama'a banayha banaynaha bi'aidin, dan langit tu kata Allah kami jadikan dengan tangan-tangan, maksudnya dengan kuasa Allah Ta'ala, dengan kuasa Allah Ta'ala. Itu takwil. Kalau tafwid, dan langit-langit tu kami jadikan dengan tangan-tangan, serahkan makna kepada Allah, kita tak tahu makna sebenar, ya. Itu beza di antara takwil dengan tafwid, ya. Jadi ini manhaj Ahli Sunnah wal Jamaah, sedikit berbeza dengan aliran Wahabi, di mana aliran Wahabi mengingkari takwil, tidak setuju dengan takwil. Apa masalah dia? Masalah dia kalau tak pakai takwil tidak menjadi masalah. Tidak menjadi masalah. Masalah besarnya dalam aliran Wahabi, bila mana aliran Wahabi menganggap cara takwil ni sebagai sesat. Ulama-ulama yang takwil sebagai sesat, bahkan kafir. Itu masalah dia. Itu masalah dia. Ada nas dia. Ada teks bukti bagaimana pengkafiran itu berlaku, ya. Pengkafiran itu berlaku. Misalnya kita ulang balik tengok muka surat 11 tu. Muka surat 11 ini bukti, ya, bukti kata dia menyesatkan. Ya, menyesatkan ulama-ulama yang takwil. Muka surat 11 atas tu, kal asy'ariyah wa nahwihim mimman alhada, seperti ulama-ulama asy'ariyah dan seumpama mereka yang menyeleweng pada nama-nama Allah, sifat-sifat Allah. Jadi tuan-tuan, ulama-ulama asy'ariyah ni majoriti ulama, mereka mentakwilkan. Jadi dalam kitab aliran Wahabi dia kata ulama-ulama asy'ariyah ni alhada, ilhad, maknanya menyeleweng, sesat. Itu satu. Jadi menganggap konsep takwil tu sebagai sesat. Satu. Yang kedua, kita langkau sikit.
ya, nak tunjukkan bukti ya. Muka surat 23. Muka surat 23, aliran Wahabi dia tolak cara takwil, bukan sekadar dia kata sesat, tapi dia kata kafir. Ulama yang takwil tu kafir. Mana dia? Bawah sekali tu, terjemahan bawah sekali tu, falihadha kaffarahum kasirun. Dia kata Asy'ariyah tu, oleh yang demikian banyak ahli sunnah, maknanya Wahabi lah, banyak ahli sunnah, banyak Wahabi menghukum kafir ke atas mereka, ke atas ulama-ulama Asy'ariyah. Dia terus kata kafir. Itu masalah dia. Kalau tak mau takwil, tak ada masalah. Tapi kenapa nak sesatkan ulama? Kenapa nak kata ulama yang takwil tu sebagai sesat? Itu masalah dia. Jadi nak lunturkan sikit. Awak nak ikut Wahabi, silakan. Tuan-tuan nak ikut Wahabi, ikut suka tuan-tuan lah. Tapi janganlah sesatkan ulama-ulama. Janganlah kafirkan ulama-ulama. Ya, kerana apa? Siapa ulama Asy'ariyah? Imam Ghazali Asy'ariyah. Nak kata Imam Ghazali kafir? Sini ada tak ustaz mengajak kita Imam Ghazali? Ada kan? Ada. Ihya Ulumuddin ke, Minhajul Abidin ke? Ada. Ya, jadi Imam Ghazali kafir, tuan-tuan. Jadi ustaz mengajak kita ulama yang telah kafir. Imam Nawawi Asy'ariyah. Ya. Ada ustaz mengajar sini kitab Riyadhus Salihin Imam Nawawi, syarah Sahih Muslim Imam Nawawi. Rupa-rupanya Imam Nawawi tu Asy'ariyah kafir. Jadi sekarang kita baca kitab kafir, nak mengaji agama tapi ulama tu dah kafir. Itu masalah dia. Jadi janganlah sampai menyesatkan para ulama, janganlah sampai mengkafirkan para ulama, ya. Boleh faham ya? Kita tak kisah siapa tak mau takwil, tak ada masalah. Ulama masih ada, tafwid ada, ada lagi kaedah ibrar, ya, lalukan je. Tidak ada masalah. Tetapi masalah menyesatkan ulama yang takwil dan mengkafirkan ulama yang takwil, itu masalah bagi aliran Wahabi. Baik, jadi kita faham maksud tafwid dan kita faham maksud takwil. Jadi kita tengoklah apa-apa nas. Kita interaksilah sama ada nak tafwid ataupun kita nak takwil. Sebenarnya tafwid serahkan, wallahu a'lam, tak tahu makna sebenar. Ulama duk ulama tak boleh nak bagi keputusan tepat apa maksudnya. Cara mudah, kita serahkan makna pada Allah. Kami tak tahu makna dia. Makna sebenar tak tahu. Serahkan makna kepada Allah, ya. Masalah akan timbul dalam benak fikiran manusia yang suka bertanya. Contohnya dalam menghuraikan sifat ta'jub dan kagum. Bila dalam hadis kata Allah Ta'ala ta'jub, Allah Ta'ala kagum. Bila kata Allah Ta'ala marah, apa maksud Allah Ta'ala marah? Marah ni dia ada muqaddimah, dia ada hujung. Bila kita marah, naik darah. Tengah naik darah tu marah. Jadi Allah Ta'ala marah, naik darah juga kan? Allah Ta'ala marah ni naik darah. Allah Ta'ala tengah naik darah ni. Nak kata macam tu kan? Sebab bila marah bagi kita, kita faham naik darah. Jadi dalam hadis kata Allah Ta'ala marah. Apa maksud Allah Ta'ala marah? Itu ulama dia nak bagi makna yang sesuai. Makna yang sesuai dengan maqam Allah Ta'ala tu. Sesuai dengan maqam Allah Ta'ala. Itu sebab dia takwil. Kalau kita kata Allah Ta'ala ta'jub, Allah Ta'ala kagum. Bagi kita, kagum, ta'jub ni sebab kita tak tahu. Kita tak tahu. Bila kita tengok satu perkara, kita rasa kagum. Kita rasa kagum. Adakah Allah, bila kita baca dalam ni Allah kagum, maksudnya Allah tak tahu, sekarang baru Allah tahu? Nampak? Jadi ulama dia nak hindarkan supaya manusia jangan fikir Allah macam kita. Oh, Allah tak tahu kat dulu, sekarang baru Allah tahu. Pasal apa awak kata macam ni? Allah Ta'ala, Nabi kata Allah Ta'ala ta'ajub, kagum. Jadi nak lari daripada tu, ulama bagi makna yang sesuai. Perkataan tak ubah. Perkataan tak ubah. Sebagaimana dalam hadis, sebagaimana dalam Quran. Tapi makna apa yang sesuai?
Ya, nampak eh? Itu kaedah takwil. Misal kita kata sabar. Salah satu nama Allah ialah As-Sabur. Eh? As-Sabur, nama Allah yang maha sabar. Kita tuan-tuan, kalau yang maha sabar apa maksudnya? Eh, maksud dia apa? Kita keluar sekejap orang blok kereta kita. Kita hon. 10 kali hon. Tak ada apa. Nombor telefon tak tinggal. Sabar. Kita marah dah ni. Sabar. Kan? Penat dah ni. Tunggu. Sabar. Allah Ta'ala maha sabar. Maknanya Allah Ta'ala penat juga kan? Sebab kita bila sabar, kita penat. Kita marah. Sabar. Jadi bila kata Allah maha sabar, Allah Ta'ala pun penat juga kan? Allah Ta'ala pun marah juga kan? Letih juga. Jadi apa makna sabar bagi Allah Ta'ala tu? Makna sabar bagi Allah Ta'ala ialah antara maknanya Allah tak cepat hukum kita walaupun kita banyak dosa. Allah tangguhkan dulu. Dosa banyak mana, orang kafir ke, minum marak ke, zina ke, berjudi ke, rasuah banyak mana, kita tengok sehat je. Tak ada apa pun. Pasal apa? Allah sabar. Biar dulu. Allah tak hukum dia. Allah bagi peluang. Itu maksud Allah sabar. Bukan makna Allah letih. Tak. Sabar bagi kita letih. Nampak? Jadi ulama dia takwil makna yang sesuai. Perkataan sama. Sabur. Apa lagi nama Allah? Syakur. Yang maha bersyukur. Maha berterima kasih. Kita pun syukur juga. Kita kena bersyukur. Pasal apa kita bersyukur? Kita bersyukur, kita terima kasih kerana orang buat baik kepada kita. Orang buat baik kepada kita. Orang bagi makanan, oh terima kasih. Orang hulurkan bantuan, terima kasih. Allah maha bersyukur, apa maksudnya? Kita buat baik pada Allah kan? Tak boleh faham macam tu. Kita buat baik pada Allah, maka Allah bersyukur. Tak. Tak layak bagi Allah macam tu. Kalau kita faham makna tu. Jadi apa makna syukur bagi Allah? Allah maha bersyukur. Antara maksud dia, kita buat amalan baik sikit, Allah bagi pahala banyak. Kita buat amalan baik sikit, Allah bagi pahala banyak. Baca Quran, satu huruf berapa pahala? 10 pahala. Dua huruf 20 pahala. Pasal apa? Allah syakur. Allah bagi balasan yang banyak dengan amalan yang sedikit. Itu takwil. Yeah? Sebab syukur di sisi kita, orang buat baik, kita bersyukur lah. Adakah Allah macam tu? Tidak. Yeah? Nampak kan? Ya, nama-nama Allah pun dia kena takwil. Yeah? Sesuai dengan makna bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam menghuraikan sifat ta'jub dan kagum, jadi kita ta'jub dulu tak tahu, sekarang baru tahu. Allah Ta'ala ta'jub kagum. Adakah Allah dulu tak tahu, sekarang baru tahu? Tidak. Maka dalam bahasa mudah, sifat ini berlaku kerana kita tidak tahu akan hal sebelumnya. Kita tidak tahu akan hal sebelumnya. Kemungkinan ada manusia yang beranggapan bahawa Tuhan juga tidak tahu banyak perkara. Bila dia baca hadis Allah Ta'ala kagum, dia pun anggap Allah Ta'ala pun tak tahu juga. Jadi itu kita tak boleh nak halang fikiran manusia. Memanglah ulama sahabat-sahabat dia tak ada masalah, dia beriman je. Itu zaman sahabat. Tapi zaman sekarang ni orang banyak fikir, guna akal. Apa maksud dia? Kenapa Nabi buat macam ni? Dia banyak fikir Nabi buat begini. Sekarang kita nak jawab bagi fikiran manusia tu. Syaitan rosakkan fikiran manusia dengan pemikiran-pemikiran yang tak sepatutnya. Baik, kita tengok contoh. Contohnya sifat lupa firman Allah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Al-munafiquna wal munafiqat ba'dhum min ba'd. Orang munafik, lelaki dan wanita, sebahagian mereka adalah pembantu kepada yang lain. Ya'muruna bil munkar, orang munafik suruh buat perkara munkar.
wa yanhauna 'anil ma'ruf, dan mereka mencegah daripada perbuatan baik. Ha, terbalik daripada orang beriman. Orang beriman dia suruh buat benda baik, dia cegah mungkar. Orang munafik dia suruh buat benda mungkar, dia menghalang benda yang baik. Wa yaqbiduna aydiyahum, dan mereka menggenggam tangan mereka. Apa maksud mereka genggam tangan? Ha, tak boleh faham cara zahir ni, kena takwil. Barangkali mereka tidak pemurah, tidak bersedekah. Saya tak mahu nak masuk dalam bab tu. Tapi saya nak sentuhnya, yang saya bolkan tu, terjemahan bol tu, nasullah, mereka orang munafik lupa kepada Allah, lupa akan Allah. Fanasiyahum, maka Allah Ta'ala lupa akan mereka. Allah lupa kepada orang munafik. Kalau Allah lupa orang munafik, alhamdulillah lah, selamat lah. Kan? Kita buat jahat kepada orang tu, orang tu tak teringat. Kita yang buat jahat pada dia, tak teringat langsung. Kan? Dia tak teringat, alhamdulillah. Kan? Kita dah baik di insan ni, pergi jumpa dia, ingat dah ada orang pecah kata yang, saya tak teringat langsung. Alhamdulillah, syukur. Sekarang Allah Ta'ala lupa orang munafik, alhamdulillah lah. Kan? Allah Ta'ala lupa dosa orang munafik, kesalahan orang munafik, alhamdulillah lah. Jadi ada. Tapi orang munafik dia memang lupa Allah, dia tak ingat Allah, dia tak kenal Allah. Itu betul. Jadi Allah lupa. Ini kata bahasa Arab ni. Bahasa Arab ni dia tengok perkataan yang sama. Mereka lupa akan Allah, maka Allah melupakan mereka. Maksudnya Allah membalas kelupaan mereka. Allah membalas kelupaan mereka. Tapi itu seni bahasa Arab, dia tak katalah nasullah, mereka lupa Allah, fayajziyahu, Allah balas. Tak kata macam tu. Ini bahasa Arab, seni dia macam tu. Mereka lupa akan Allah, lalu Allah lupa akan mereka. Maksudnya mereka lupa Allah, maka Allah membalas kelupaan mereka. Bahasa Arab dia macam tu. Tak boleh nak kata apa. Kalau kita tak takwil, tak ikut kaedah bahasa Arab, kita terjemah zahir, tuan-tuan, Allah Ta'ala pun lupa juga. Mana? Ni dalil dia. Fanasiyahum, Allah Ta'ala lupa. Jadi takwil tu, dia ada kaedah bahasa Arab. Memang cara orang Arab cakap macam tu. Innal munafiqin humul fasiqun, sesungguhnya orang munafik adalah orang fasik. Jadi dalam ayat tadi Allah Ta'ala kata Allah lupa. Maka kita baca pula dalam ayat lain, hakikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak lupa sebagaimana firman Allah, wa ma kana rabbuka nasiya, dan sesungguhnya Tuhan kamu tidak lupa. Allah kata Allah tak lupa. Tadi Allah kata Allah lupa, zahir. Sekarang Allah kata Allah tak lupa. Jadi yang kata Allah lupa tu, itu kita takwil. Takwil tu sesuai dengan bahasa Arab. Memang orang Arab dia cakap macam tu. Jadi sebenarnya kaedah takwil juga bukanlah menafikan sifat Allah. Sebaliknya, huraian bagi menjelaskan kefahaman sahaja dan menetapkan segala sifat sempurna bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aliran Wahabi, dia menolak takwil. Dia menolak takwil, dia menyatakan takwil itu sesat. Kerana bagi aliran Wahabi, apabila takwil seolah-olah menafikan sifat Allah. Seolah-olah menafikan sifat Allah. Sedangkan takwil bukan menafikan sifat Allah. Takwil memberikan makna yang sesuai. Sesuai orang mudah faham dan sesuai dengan maqam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama lah kita kata bila kita baca hadis. Kita baca hadis, hadis Nabi naik syahwat, tengok seorang perempuan naik syahwat. Nabi duduk dengan sahabat, duduk dengan beberapa sahabat, seorang perempuan lalu Nabi tengok naik syahwat Nabi.
Nabi terus masuk dalam rumah, tidur dengan isteri Nabi. Lepas tidur, Nabi mandi wajib, keluar semula dengan sahabat. Rambut Nabi basah lagi. Kita baca hadis tu. Bila kita baca hadis tu, adakah kita nak kata, tuan-tuan, Nabi Muhammad pun nafsu syahwat kuat macam kita juga. Tengok perempuan tak tahan Nabi Muhammad pun. Adakah kita nak kata macam tu? Kalau kita jangan kata macam tu, jatuh tak maruah Nabi? Jatuh tak maruah Nabi? Jatuh. Pasal sahabat-sahabat steady ya, relax ya. Sahabat duduk dengan Nabi. Nabi tengok perempuan terus tak boleh tahan, balik masuk rumah. Sahabat tunggu kat situ. Makna sahabat steady ya, tak naik nafsu syahwat pun. Kita lagi pergi makan. Pergi makan kedai lagi lepas lagi. Ada amoi muda kan, 3-4 orang pakai seluar pendek, baju ketat lalu. Tuan-tuan naik nafsu syahwat tak masa tu? Kan? Teh baru sampai ni, teh mana? Oh, tak tahan kata kena balik tu. Tunggu kejap kata kena balik. Tak tahan lah. Tuan-tuan, Nabi balik tuan-tuan. Hai. Bila kita baca hadis tu, kena tengok nak tafsir macam mana ni. Takkan kita kata Rasulullah pun tak tahan juga. Sampai masa tu tak dandan, tunggu lah. Jadi bila kita faham macam tu, ini menjatuhkan maruah Nabi Muhammad SAW. Ya, boleh faham? Ha? Jadi kita kena tengok dulu. Ya? Jadi nak bagi makna yang sesuai. Riwayat hadis tu ada, tapi makna yang sesuai. Kerana tu kita mengaji dalam tauhid, sifat harus bagi Nabi apa? Setiap sifat harus bagi Nabi adalah apa? Perbuatan-perbuatan manusia seperti makan, minum dan sebagainya yang tidak menjatuhkan maruah seorang Nabi. Nabi makan, kita pun makan. Tapi makan kita kadang-kadang berdiri, kadang-kadang berebut dengan orang. Jadi Nabi makan berdiri, berebut dengan orang ke? Tak, itu menjatuhkan maruah. Kan? Kita makan sedap sikit, makan banyak. 4 pinggan, 5 pinggan, tak ada masalah. Kan? Kali ini je makan kan? Kan? Adakah Nabi makan sampai tak macam tu? Nabi makan, tapi perbuatan makan Nabi tidak menjatuhkan maruah seorang Nabi. Sama kan seorang ustaz pun, seorang tu imam pun. Kan? Makan diri, seorang mufti makan diri, minum diri. Jatuh tak maruah mufti? Jatuh. Kan? Ha, jadi perbuatan tu kita, yang kait dengan Nabi tu kita nak jaga. Jangan sampai menjatuhkan maruah seorang Nabi. Jadi sekarang Nabi tak tahan nafsu, masuk rumah, tidur cepat-cepat. Bila orang baca, ay, teruk Nabi Muhammad ni. Ha. Ha, jadi kita nak kena tafsir. Kena tafsir, ya. Ha. Katalah tuan-tuan, kita buat majlis akad nikah. Akad nikah kat sini, kan. Tok Bilal, saksi, umur berapa? Umur. 68. Umur berapa? 60. Saksi pertama, saksi kedua. Tok Imam kita kat nikah. Tengok IC lelaki, okey. Tengok IC perempuan, Tok Imam naik nafsu. Tok Imam kata kat Tok Bilal, Tok Siak, tunggu sekejap. Tak tahan kata. Akad nikah tangguh sekejap. Nak balik tidur dengan bini dulu. Ya. Tok Bilal kata, aku pun nak balik juga. Tak tahan. Tok Siak kata, aku pun nak balik juga. Tok Siak 68 pun tak tahan. 60 pun tak tahan, nak balik juga. Majlis akad nikah pukul 10 tangguh, pukul 11 pagi. Bakat balik lah. Kan? Orang kata apa? Tok Imam Masjid Al-Falah dengan Tok Bilal, Tok Siak, orang kata warak ke gelojoh? Warak ke gelojoh? Ha, gelojoh. Orang kata gelojoh. Oh, tak dandan. Tunggulah kejap. Bagi akad nikah selesai. Dulu balik lah. Jadi kita nak jaga tu. Nak jaga Nabi, nak jaga kedudukan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu ulama dia bagi makna yang sesuai. Jadi nak bagi makna yang sesuai ini, kadang-kadang tafwid, serahkan makna kepada Allah. Kadang-kadang takwil. Perkataan tu sama juga. Ya. Baik. Nah, ini tuduhan kepada aliran Wahabi. Ada segelintir Muslim menganggap bahawa aliran Wahabi kafir kerana tidak mentakwilkan sifat Allah. Ha, ini pun melampau jugalah mengkafirkan aliran Wahabi. Itu ada juga di kalangan
umat Islam yang tak setuju dengan Wahabi. Ya. Kita tidak bersetuju dengan aliran Wahabi, namun untuk mengkafirkannya bukanlah sesuatu yang wajar. Kita sekadar beda, kita tak setuju cara Wahabi yang mana mengkafirkan umat Islam, mengkafirkan ulama-ulama Asy'ariyah yang takwil. Yang tu kita tak setuju. Tapi ada orang dia terbalik pula, dia kafirkan pula Wahabi. Ha, yang ni kita tak setuju. Janganlah sampai mengkafirkan sesama kita. Jangan mengkafirkan Wahabi. Kerana Wahabi juga adalah umat Islam. Eh, ha, tak setuju tak apalah. Agree to disagree. Ha, sebab itu dalam buku ni saya tentang Wahabi ekstrim tu. Jangan sampai menyesatkan umat Islam. Jangan sampai mengkafirkan umat Islam. Awak tak mau takwil, itu hak awak. Yang penting awak dah beriman, alhamdulillah. Itu je. Yeah? Jadi ada umat Islam di kalangan kita yang tak setuju dengan Wahabi sampai tahap mengkafirkan Wahabi. Yeah? Ini satu yang tak boleh, tak wajar kita lakukan. Bahkan apabila diperhatikan bagaimana Imam Abu Hanifah menghuraikan sifat Allah, maka kita mungkin akan berkata bahawa Imam Abu Hanifah juga mengikut aliran Wahabi. Ya, apa kata Imam Abu Hanifah? Walahu yadun, bagi Allah tu yadun, tangan, wajah, nafs, jiwa, sebagaimana Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran. Jadi Imam Abu Hanifah dia tak takwil. Fama dakarahu Allah, apa yang Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran daripada sebut wajah, tangan dan jiwa, fahuwa lahu sifat, maka dia adalah sifat bagi Allah Ta'ala. Bila kaif, tanpa kaifiat, tanpa tata cara, bagaimana, jangan tanya bagaimana tangan, bagaimana wajah, bagaimana yadun, bagaimana nafs, jiwa, zat Allah, jangan tanya. Ya, sifat Allah Ta'ala. Wala yuqal, dan tidak dikatakan inna yadahu qudratu au ni'matu, tidak dikatakan tangan Allah tu kudrat. Jadi Imam Abu Hanifah pun tak takwil. Jadi orang yang kadang-kadang melampau Wahabi ni kafir, dia kata macam tu. Adakah dia nak kata Imam Abu Hanifah juga kafir? Kerana Imam Abu Hanifah tidak takwil. Jadi jangan sampai tahap mengkafir. Kita mungkin tak setuju, tak setuju cukup. Jadi kita masih lagi dalam kalangan umat Islam. Jadi oleh itu kita nak simpulkan sikit apa maknanya. Kaedah-kaedah ulama' tu banyak, nas-nas yang mutasyabihat tu, kaedah-kaedah ulama' tu banyak. Kadang-kadang kita imrar, lalukan saja. Kita sebut tangan Allah, wajah Allah dan sebagainya. Kadang-kadang kita tafwid, serahkan makna kepada Allah. Kadang-kadang kita takwil. Kalau orang tak boleh terima tafwid, dia nak fikir macam-macam, dia tak puas hati dengan cara tafwid, serah makna pada Allah, maka kita boleh berubah kepada kaedah takwil. Kita nak selesaikan masalah masyarakat, yang penting kita beriman kepada Allah, kita beriman kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Isyak dah kan? Isyak. 2 minit lagi. Baik, itu kita. Oleh itu lebih baik kita keluar daripada khilaf yang tiada kesudahan. Adapun tentang sifat-sifat Tuhan, nas Al-Quran banyak menyatakan sifat-sifat seperti Sami', maha mendengar, Basir, maha melihat, Qadir, maha berkuasa, Murid, maha berkehendak, Alim, maha mengetahui. Sifat-sifat ini menerangkan tentang kesempurnaan Allah. Yang ini yang paling banyak. Sifat tangan tu sebut sekali dua kali je dalam Quran. Sifat istawa tu sebut 6 kali 7 kali je dalam Quran. Yang kita duk gaduh tu. Ya. Yang Allah Ta'ala duk sebut beratus kali dalam Quran. Sami', Basir, Alim, Qadir. Murid, 5 ni duk ulang beratus kali dalam Quran. Jadi kita jaga yang beratus ni, pegang elok-elok yang beratus ni. Jadi sifat-sifat ini menerangkan kesempurnaan Allah, dan sifat-sifat ini pula dihayati dalam konteks kehambaan. Maksudnya apa? Maksudnya kita tidak melakukan maksiat kerana Allah melihat.
Bila kita kata Allah basir, Allah maha melihat, kita tak usah duk tikai macam mana Allah melihat dan sebagainya. Kita faham sifat Allah dalam konteks kita sebagai hamba. Aku tak buat maksiat kerana Allah maha melihat. Selesai. Aku tak cakap benda tak elok, tak mengumpat orang, tak kutuk orang, tak mengkafirkan orang Islam. Kerana apa? Allah maha mendengar. Nampak? Aku tak buat maksiat senyap-senyap, pasal apa? Allah maha mengetahui. Selesai pesan. Kita duk payah nak, tak payah nak fikir macam mana Allah Ta'ala melihat, macam mana Allah Ta'ala mendengar. Kerana itu sifat bagi Allah, itu perbuatan bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah tidak disoal apa yang Allah buat. Apa Allah buat, kita jangan soal. Wa hum yus'alun. Mereka, kita ni akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya? Baik, kita berhenti sekat tu. Nanti kita kesambung. Muka surat 23, Wahabi mengkafirkan Asy'ariyah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.